Kul huwallahu ahad. Katakanlah, huwallah, dialah Allah, ahadun, yang ketunggalan, tidak ada bilangan. Satu surah yang pendek tetapi panjang sangat huraiannya di sisi ulama. Kita dah boleh hurai panjang dah, kita bodoh. Ah, ha, ulama ya orang cerdik, orang bijak. Wi surah kul huwallahu ahad, pak ayat-ayat, tapi tafsir sampai beratus-ratus muka, dah habis. Nah. Baca banyak-banyak. Tiga kali baca kul huwallahu ahad suti Quran. Kerana sekali baca sama dengan 10 juzuk pahala. Satu juzuk kita ngaji Quran 18 minit. Orang laju sikit 20 minit. Orang kampung setengah jam. Hak baru ngaji lidah macam tiang sejik 40 minit. Satu juzuk. Faham? Dah kali 10 juzuk berapa? Nah. 4 jam, 5 jam tak habis lagi. Nah, ni kering ni tekok ni keng. Kerak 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 bunyi. Sekali baca kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nampak sama macam 5 jam baca Quran menyamai 10 juzuk. 3 kali baca suti Quran. Kita nak baca suti Quran 3 hari dah habis. Nampak? Nak 3 tahun dah habis-habis kita. Mudah khatam Quran. Dah, dah mau khatam dia. Aku khatam berita harian. Hari-hari khatam. New Straits Times khatam. Nah. Aci baca kali, habis tak dalam masa 3 hari. Dak gerak kita dak 3 hari. Ha, bo 4 hari 5 hari dah. Suti Quran. Boleh? Dak gerak juga. Satu hari satu juzuk, sebulan 30 hari. Sebulan 30 juzuk. Sebulan punya baca kul huwallahu ahad 3 kali. Menyamai satu Quran. Batu Imam Hambali rahimahullahu taala. Dia kata siapa yang lalu pada satu tanah perkuburan, kemudian membaca 3 kali, 11 kali kul huwallahu ahad. 11 kali. 11 kali ni mengambil masa lebih kurang 3 minit. Kul huwallahu ahad 11 kali 3 minit paling lama. Kemudian hadiahkan kepada penghuni kubur tu, maka dia akan dapat pahala sebanyak mana mayat yang ditanang di situ. Jangan main kul huwallahu ahad. Nak. Duduk-duduk saja atas motosikal dang 3 kali. Eh, siapa tengok merah takkan nak pergi. Nah, ha, berhenti dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 3 kali dang nak ijar. Dah, ha, suti Quran. Pahala. Nah, ha. Dan walek, ha, habis. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, 3 kali suti Quran, ijar. Dah mak rempik. Ha. Tidak jalan molek dia. Nah. Ha. Dah mana hari dah? 3 kali baca. Dekat baca dekat api nak je. Nak? Betul tak naga? Betul lah. Ringan tak? Ringan. Tapi kita boleh buat tak? Tak boleh. Ha? Apa tak boleh buat? Dosa banyak. Nak buat mana? Barang sikit tak boleh buat tak? Dosa banyak tu. Inna siqata dzunubi tamna'u min khifatil ibadati, sesungguhnya berat dosa yang ada dalam hati kamu menyebabkan tiada jadi ringan ibadat-ibadat. Padahal ringan dah 3 kali baca kul huwallahu ahad, duduk kat api lak habis. Nah, tapi dah dosa banyak. Faham? Maka jadi berat. Nah.